哈喽，大家好，我是老师啊，同学们，现在呢又是 Mr. 刘备老师呢为大家一起导读《沈家那丁嘎当 N 半》的课本。好，现在我们进入了八个 N 半，来，同学们请翻开第92页。OK，来，我们看第92页，八 N 半，Era Ben Ali Khan kuasa British di negara kita。好，首先呢，有些什么意思呢？Ben Ali Khan 呢是 transition 的意思，transition 是过渡，或者是一个中间的过程啊。Ben Ali Khan 就是权力的过渡的时代，British Dynasty 的。什么意思呢？就讲的在这个时代里面呢，从某一个统治集团过渡到 British，过渡到 British。好。首先，synopsis，British Military Administration BMA 就是英国军事统治单位，或者是英国的军政府意思啦。Atau penafsiran dalam British diistiharkan di negara kita selepas tamatnya Perang Dunia Kedua. Selepas itu, British melaksanakan pendapiran Malayan Union. Okay, 他说呢，英国呢要推动这个 Malayan Union（ 马来亚联邦）给他马油。Pelaksanaan Malayan Union ini mencetuskan bantahan besar-besaran daripada penduduk ketempatan, yang bahkan British menggantikan dengan Persekutuan Tanah Melayu. Oh, ini Malayan Union ini, jenis MU lah, Malayan Union. Oh, British, Inggris, Persekutuan Tanah Melayu PTM. Oh, 1918年, okay, dan Sarawak ini, Charles Vena Brooke, okay, bertindak menyerahkan Sarawak kepada kerajaan British. 我们都知道呢，沙越呢是布洛克家族统治的，就是 Brooke Family。这个 Brooke 的最后一个统治者呢，他就决定把沙拉万呢交给英国因为毕竟呢，英国是国家来统治，好过他一个家族家族怎么统治呢？是不是啊？这个 Malaya 呢，我们称作 Rexip Menyokong dan menentang daripada penduduk tempatan。好，他的行为呢，有人支持，也有人反对。majority 很多的沙拉瓦人当，比如马来亚、沙拉瓦、跟 British，大部分人都反对。Keadaan ini disebabkan kerana British berjaya mengambil alih Sabah daripada syarikat Borneo Utara British (SBUB) tanpa sebarang penentangan。所以呢，这边呢，沙拉瓦跟沙巴呢是完全的相反。为什么呢？因为沙拉瓦。哇，反对，沙巴呢完全没有反对，就是英国呢从这个北婆罗洲的特许公司呢，就是 Saigon Borneo Utara British 呢拿回沙巴，所以呢这边有三个地方，一呢是半岛，半岛呢是反对，大反对，没有用的，结果反对了，就是换成可是不丹达拉马有，沙巴也是反对可是还是拿回了嘛，而沙巴呢完全没有反对，从一个公司拿回来，好。这边呢，就是时间线，1945年哈，二战结束，日本投降过后呢，然后呢，英国呢就在马来半岛呢实行军事管制，OK，military administration 就是军管的时代因为呢，因为一切呢还没有稳定嘛，所以要军事管制。好，在沙拉瓦跟沙巴呢是9月份，也是同个时间，也是军事管制。好，隔年呢4月份呢。嘎嘎山的有点马亚联邦的这个成立计划呢，在马来半岛推动，结果呢，不，没有结果。好，这同一年呢，沙巴跟沙巴呢被交回给 British，所以沙巴呢是布洛克家族 （Brooke Family），而这个呢是 Syarikat Borneo Utara，Syarikat Borneo Utara（SBU），还有一个 B 什么的。哦，Saigon Borneo Utara British SBUB 英国北婆罗洲公司就是沙巴，Brooke Family 沙巴，所以这两个公司、这两个团体啦，就把这两块地方呢交回给交给英国。好，来我们看，好，这一个呢会学到什么东西呢？我们会学到呢，这个 Malaya Union，然后呢当地人民的反应，然后呢沙巴以及沙巴的反应。好，这边呢有什么爱国的精神、爱国的或者是一点依赖的 civic，比如个本地个门大汉个马乱邦社，捍卫民族的尊严，OK，民族尊严很重要。waspada 要小心，他们 waspada
pernah sikap berani mensuarakan pandangan, 就是大胆的提出看法。 Kepentingan menghargai kepimpinan tokoh terdahulu dan dalam membina negara, 就是珍惜先人，就是先辈的付出，要珍惜。 啊，干嘛？希望呢，就是要有什么了解chronology咯。OK，这个你们自己看一看，到底我们可以学到什么。好，来，我们来看进入第一堂课，4.1 British Military Administration 英国军事统治、军事管理 administration 的管理。 OK, BMA British Military Administration di dalam Melayu bermula pada 12 September 1950. Setelah Tentera Jepun menang kalah, BMA merupakan pentadbiran tentera yang diletakkan di bawah arahan Lord Mountbatten, perintah tertinggi tentera persekutuan di Asia Tenggara. Jika jenis kuali ini, ia adalah jika Mountbatten, jika Lord Mountbatten, Mountbatten, ia adalah menjun cui kau tong suai, dan tunai cui kau tong suai. Perancangan bagi however awam di dalam Melayu dilakukan oleh timbalan ketua pegawai however awam. Brigadier General Hexi Billen, OK, 所以这个呢是负责整个白半岛的那些 however hour 就公共事务的。BMA 的主干什么？BMA主干是 adalah mengembalikan kestabilan dan memulihkan kepercayaan rakyat. 这个呢一定要画起来。BMA 呢它是负责 mengembalikan kestabilan, 就是恢复稳定，恢复社会稳定，以及 memulihkan kepercayaan rakyat, 恢复人民对英国的信任。 一个是信任，一个是稳定。 Kembalikan kestabilan dan keamanan, OK, 恢复社会稳定以及社会和平。 BMA berusaha untuk memulihkan keamanan dan kestabilan dengan mengubahkan pasukan MPAJ pada 1 Desember 1945. OK, 你看啊，它恢复稳定的第一件事就是解散人民解放军，解散人民抗日军， mengubahkan pasukan MPAJ, 所以 MPAJ 我们知道了，这个是PKM 的马共的，所以呢，他们回到马来半岛的这件事就解散马共的这个军事组织。为什么呢？因为在他们来之前呢 ，MPAJ 曾经短暂的统治过马来半岛，造成了种族之间的冲突啊，华人跟马来人的冲突啊。别别们啊，们阿拉干什么事情？那你不会干搞到每个什么事不能做，就不会倒立去跟巴尼干。别别刚刚不干什么事情？那是不别别就刚刚们搬到香港的怎样？刚刚三公司的拉达马斯拉跟刚刚搞。 首先呢，别别呢还要求全部武器啊给这个马来人、马来西亚、马来亚人民抗日军呢全部收回来啊，因为他之前呢他帮他训练嘛，可是呢他失败了，一个失败，他收不回武器啊，他还去给那枪啊收不回，第二个失败啊失败的是第二个失败，他也无法处理当时候的那些犯罪行为，那暴力啊、黑社会啊以及种族之间的那个冲突，他无法平息。 所以呢，这边呢是当时人民的欢迎英国的到来，欢迎英国的回来，英国人回来了，日本人就投降了。好，第二个，它的功能是memulihkan kepercayaan rakyat，恢复人民对英国的信任。OK, rakyat mengalami kesulitan hidup di bawah perintah Jepun, mengalami makanan dan obat-obat suka dipati. Sekian ada bukan tersebut, harganya pula melambung tinggi. Wabak penyakit semakin merebak, terutama penyakit beri-beri yang disebabkan oleh kekurangan makanan. Selain itu, kebuluran berlaku di kebanyakan tempat. Ah,这边呢有讲到一个重点呢，就是日军统治的时候呢很惨，人民过得很惨，就是呢首先食物很少，药也很难找。OK, 而且呢他们的有一种病呢叫做 beriberi. OK, 什么是 beriberi? Beriberi 呢是因为营养，他们缺少营养啊。 OK, 缺乏营养呢，导致了脚气病。 OK, 你可以想一下脚气病。好，什么是脚气病？好，脚气病呢，它是因为缺少维生素 B 啦，因为没有维生素 B 的导致呢，体重下降，精神呢很差，然后感官功能衰退。OK, beriberi。好，所以呢，甚至有些地方呢发生饥荒跟部落乱，大饥荒就是很多人饿死也是吧。OK, rakyat tidak mempunyai wang untuk membeli makanan, manakala kegiatan menyorot barang amalan rasuah, beras buku dan pasar gelap di Pulau menjadi semakin tak terkawal. Pasar berakar umbi sehingga gagal dipandang oleh BMA. Hal, lebih banyak uang beli makanan, tetapi sebenarnya, kejahatan, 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 kejahatan
走私货品啊，那贪污啊，或者是威胁啊，或者是那些黑社会的、啊、那些黑市啊，到处都是。OK， 可是呢，这些东西呢 ，PMA 呢都无法去处理，太多太乱了，太黑暗了。Raya yang hidup dalam penderitaan dan kesesakan akibat perbedaan Jepun berharap dapat disamakan oleh pentadbiran BMA. Orang Bina siwang BMA menunggu tiu tamen. Ini saya juga pernah sisi ini di gong cak gong si. Sekarang, ini yuk coba dong si. Nah, yuk ufah. Jadi, nasi fanjui menti. Nah, itu BMA telah mengambil oleh pentadbiran dan teman Melayu bagi mengembalikan kepercayaan Raya supaya menyokong kepulangan British di negara ini. BMA juga berusaha untuk memulihkan kerusakan infrastruktur akibat bencana peperangan. 啊 ，BMA 呢，它也是有恢复那些设施被破坏的设施，这个 infrastructure 就是公共的设施啦，比如那种道路啊、铁路啊、一些建筑等等。OK， 公共的设施，因为战争的破坏的设施。OK， 来下一个。啊，这个呢是 inflation 通货膨胀。OK， 通货膨胀，简称通膨啊。啊，黑市，巴萨格拉是黑市。好、啊，这边呢，我们可以看到呢，在打仗之前啊，米啊是这样子的 ，OK， 0.06。可是呢，在战争后期的那个米啊飙升了嘛，上到从8块变3、6块变15块 ，OK， 所以就讲呢，通货膨胀就讲呢，货币贬值，懂吗？货币贬值，物价上升，就是通货膨胀。就东西呢很稀有，钱多过愁啊，那钱呢比较非值啊，所以变成通货膨胀。看到啊，糖啊、盐啊、鸡蛋啊，还有这个什么泡面，你知道什么？泡面是手什么？胡泡面是那个什么？那个什么？油是吗 ？OK， 给我找一下啊。OK， 泡面。啊，半马油呢是万金油，股票万金油。OK， 这个万金油啊，哇，那时候也是万金油了哦。啊，万金油呢，本来呢将便宜吧，现在卖到15块。Petrol 呢，汽油呢更惨，本来将便宜啊，变成185。OK， 啊，所以呢，你发现呢，打完战过后呢，虽然是日本人走了，日本投降，可是呢。人民也活不了，为什么呢？东西贵到啊发疯啊，贵到几千倍的贵。OK， 你看这个多倍啊 ？OK， 啊，几百倍都有。好，来我们看一下到底怎样解决呢 ？OK， British Bahara memulihkan sudut ekonomi akan memulihkan kepercayaan rakyat. BMA berusaha memulihkan ladang getah, membangun biji timah, serta memperbaiki pasaran dan kemudahan kesehatan dibesarkan oleh negara Jepun. Namun begitu, BMA menghadapi kesukaran untuk membawa masuk cenderung alat ganti mesin dan teknologi yang merupakan kesukaran ekonomi akan diberikan. 好，所以呢，英国呢，他们很希望能够恢复那个社会经济的秩序，因为呢，这样子才可以让人民信任你。所以他想要恢复这些橡胶厂啊、矿场啊、锡矿厂啊，以及恢复那些那些设备啊、那些公共设施啊，以及健康的那个设备啊，都是被日军毁坏了。可是也是有大问题的，因为呢，他们很难把一些重型的机器啊，或者一些替代的机器啊、machine and technology。啊，所以呢，导致很难被恢复，因为东西是太难载过来了，啊，就是很要从英国上，英国本身也是很需要了，所以呢，全世界呢都一样的问题。我们不明面不上，我们的跟各家强，然后要他们跟各地的五百样明面不能给马萨拉等啊，还那边每个，所以呢，人民很失望，已经非常失望了，他们是很失望，因为他们觉得呢，明面呢是很无能的，各地的五百样。Government pentadbiran British memberikan segala kepada kita supaya senjata bersikap waspada dan tidak mudah mempercayai kuasa asing. Hal ini jelas berlaku apabila BMA gagal melaksanakan tugas ketika menurut tempat dan mengharapkan bantuan. 好，这个这个 BMA 的失败呢，告诉我们呢，我们以后要谨慎，我们不要太过相信外来势力啊。所以呢 ，BMA 呢，他们是其实呢，可能他们真的是有心无力，甚至他们根本没有心要帮我们啊，所以导致呢，本地人呢就是一场空啦，一场修，一场空。好，所以呢 ，BMA OK， 不是我们努力干，可不讲，搞那种干，搞那么多 BMA 刚刚我们老师刚刚跟我讲过，那你还要干 OK， right， yeah， OK， 所以呢 ，BMA 是最后是失败的。好，这边呢，你看到啊，当时人民啊真的是很满怀期待英国人回来，看到吗？他们在欢迎这边的都有人呢 ，OK， 到处都有人啊，所以呢，他们都在欢迎英国的军队回来 ，OK。
好了，同学们，我们来看四点二 ，Gagasan Malaya Union。OK， 首先什么是 Gagasan 呢？好 ，Gagasan 这个字呢，就是成立。OK， 成立马来亚联邦的成立。好 ，Gagasan Malaya Union diperkenalkan di tahun bagi menggantikan BMA British Bahasa Agama Malaya Union akan melicinkan sistem pendapatan, meningkatkan pelaporan ekonomi, memperkukuhkan pertahanan dan mengelakkan orang asing sebagai menggagalkan orang asing sebagai sumber tenaga kerja untuk meningkatkan ekonomi. OK， 好，为什么英国呢？他们要用马来联邦取代这个 BMA 这个军事管制呢？第一个呢，他们要加强整个行政的管理；第二个呢，要提高那个经济的那个投资，本拉布拉的投资；第三呢是加强国防；第四个呢是维护他们的那些外人啊，提高经济。这四个是的原因。好，那大本拉港背景。Ini perancang dalam Melayu diketua oleh Major General Raphael Hon. Mereka teruskan untuk merangka satu bentuk pentadbiran baru di dalam Melayu dikenal sebagai Melayu Union. Jadi, so, Major General Raphael Hon British pada 10 Oktober 1945. Rancangan Melayu Union diisytiharkan dalam waktu kerajaan dikenal sebagai Kertas Putih 6274. Dalam kertas putih tersebut, British akan mengambil alih pemerintahan dalam Melayu dan menumpukan sebuah tempat pusat di bawah pejabat British. 好，所以呢，他们呢在在英国啦，在 Parliament 英国，就英国国会呢，已经在讨论着，在门奔荡了，就是在呈现这个计划。OK， 就是在他们要秀这个计划。好，这个他们政府那个瓦达就是那个线报，瓦达的线报，政府线报呢就是《Kertas Putih》白皮书6274。在这个白皮书里面呢，英国呢会完全拿安倍阿联，就是他会夺取整个马来半岛的控制权，然后成立一个中央政府。OK， 中央安德英国管制的中央政府。好，什么意思呢？就讲呢在。这之前呢，其实马来半岛呢分成三个不同的统治，比如有海峡殖民地那个Negeri Negeri Sembilan， 第二个呢是马来联邦啊 Negeri Negeri Bersatu， 还有一个是 Negeri Negeri Tidak Bersatu， 就马来属邦。这三个呢是各自为政的，然后再加上呢有些州呢，比如马来属邦，他们州的那个权力啊是比较大的，所以这时候呢，雷尤尼呢他是一次过呢把全部州呢收回，然后呢建立一个强大的中央政府，是 under 英国直接统治的。好，我们来看这个时间表。好，所以呢，1943年呢，其实已经开始有人在讨论了啦。OK， 那是打了仗了，他们已经讨论了啊。Union Perancang Dalam Melayu dibentukkan， 他们已经开始成立了这个计划单位。好，然后Malaysia Union 呢 dibentang di Parlimen British Persatuan Perancang Melayu Peter Mahanta Memorandum bertarikh 25 April 1945。OK， 所以呢，这边呢，这边有一个。Memorandum 就备忘录，备忘录呢，就是当时候呢，英国的很多些马来学生，他们给了一个备忘录给英国。这个备忘录里面呢，他们希望呢，哈格瓦干的格拉迪布拉马有提到的 equal principle juice solely。OK， 什么是 juice solely？ juice solely 不是 juice 啊，不是饮料，不是果汁的嘛，不是这个什么solely 果汁啊，不是。哦 ，juice solely 呢叫属地主义。OK， 属地主义。OK， 这个呢是一个拉丁字来的。OK， soli 呢是 soil 的意思。OK， 好，介绍有两种 juice 啊。OK， 好，一个是 juice soli， 好，另外一个是呢叫做 juice， 等一下 juice 什么了啊？好，另外一个呢是juice soli， 还有 OK， 给我找一下，有两个 juice 的啊 ，juice soli， 还有一个是 juice。Sanguine， OK， 就是 Sanguine 是属人主义。好，属地主义什么意思呢？就讲呢，它是 birthright citizenship， 就讲呢，一个 baby 啊，如果他出生在一个地方呢，这样子他就自动变成那个地方的国籍。就讲如果一个 baby 在马来西亚诞生，这样子他就会得到马来西亚公民权。所以这个就是 solely 就是属地主义。好，所以当时呢，马来人呢，他们就不希望，就是属地主义啦，因为可能还担心。外族的那个人数会增加，所以会影响他们的权利，所以他们就反对就说立。好，单签路呢就是陈真路，那么三段期呢，什么来我们汉丹
momentum kepada British berkaitan dengan masa depan dalam Melayu Hal. 当前为首的一些海外华人组织呢，他们也是呈现一个备忘录，也是关系到马来半岛的未来。 OK, kertas putih 574, rancangan Melayu Union di Siak dalam waktu kerajaan. Melayu Union dilaksanakan pada Melayu pada 1 April 1946. Jadi, pada 1946, April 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 1946, 以及行政的制度的那个奋斗行政方式 system 不当然就是他们的律法的制度以及普罗多克达尔的马来语就是呢王室的权利等等 OK 好下一个好奇瑞本伦巴干美人云的美利布地 system 不当然敢都挖个能干好这边有三个有关系的这个美人云的行政制度第一个哥萨段它是一个 union 哥萨段 union 全部呢，比如这个，Negeri Malaysia，Malaysia，Negeri Malaysia Persekutuan就是马来联邦，哪个州就是 Perak, Pahang, Selangor, 还有 Negeri Sembilan, 还有个什么了啊？等一下，四个罢了没？啊，四个罢了，四个吧。 Perak, Pahang, Selangor, Negeri Sembilan, 他们就是 Negeri Negeri Bersatu, 马来联邦. Negeri Negeri Tidak Bersatu 呢，有五个， 比如 Kelantan, Kedah, Terengganu, Perlis, 还有 Johor, 就是马来属邦， 以及 Negeri Selat 就是 Melaka 跟 Pulau Pinang. OK, 好， Singapore 不算啊， Singapore 呢，它是被区割出来了。 就整个马来半岛呢，九个州属于一二三四五六七八九十十一，九个州再加十一个，这九个王室的州，再加另外两个海峡殖民地呢，总共十一个州呢，就组成一个行政单位，叫做 Malaya Union。好，新加坡是被排除了，因为新加坡是比较特别的。OK， 哥多本 W 呢，好，整个 Malaya Union 呢最高是由 Cabinet British， 就是呢总督，由总督负责。 所以这个总督呢是最大的，它算是整个殖民地最大的啊。这个呢会让本来呢马来王室呢它权力已经小了，现在呢更小，更加虚无化。好、啊，这个总督呢是由 Raja England， 由英国国王委任的。 Majlis Eksekutif Majlis Perdana Melayu Union 呢，dibantu di bawah kawalan Persekutuan Tinggi British。OK， 所以呢就是有行政的那个行政议会跟那个立法议会呢是直接 under 这个英国最高专员署来制定的。 好，至于 Raja马来有马来王室的地位呢，苏丹呢是成为阿里马吉苏丹，他们本身刚刚说啊，阿甘们伊斯兰党，阿达伊斯兰党马来有号，所以苏丹呢，他权力呢完全被架空了，他们只是拥有讨论宗教课题以及是习俗马来习俗课题吧，所以呢，王族的权力被架空。好，第四个呢是公民权。 OK, kewagan negara Melayu prinsip justru ini jadi asas kewagan negara Melayu Union. Selain yang dilahirkan di dalam Melayu dan Singapura di Israel sebagai warga negara warga Melayu Union, mereka yang berumur 18 umum dan ke atas serta memastatin selama 10 tahun hingga 15 tahun akan diberi kewagan negara. Mereka yang berumur kurang daripada 11 tahun yang ibu bapanya berumur kewagan negara, perlu diberi kewagan negara. Oh, 这个公民权呢也是一个很大的争议啊，因为呢，这个 Melayu Union 呢，它是 奉行这个 jus soli， 就是我刚才讲的属地主义 ，OK， 只要任何一个人呢在马来半岛和新加坡出生的呢，就是 Malaya Union 的公民。所以如果18岁以上的话呢，一定要住10到15年才有公民权。至于低过18岁的，如果他父母呢是公民权，他也是公民权。啊，就是我们马来西亚现在，比如说我们华人呢，我们的公民权是来自 jus soli， 就讲我们的公公婆婆那一代啊，就是因为有 jus soli， 所以我们就。 我们就一代传一代，我们的公民权一代传一代啊，所以呢，这个是 justly OK 属地主义啊。Pembentukan Malaya Union merupakan usaha pemerintah untuk menentukan dalam ayat kita. Malaya Union telah mengubah status tanah Melayu Taiwan negeri naungan kepada negeri tanah jajahan. Oleh hal demikian, kita perlu menolak sebarang bentuk jajahan demi kedaulatan ibu pertiwi, meskipun nyawa jadi taruhan. 好，这边呢有一个感想啊，他就讲了，其实 Malaya Union 呢，它其实是 殖民者呢要占领我们的祖国，好，
Malay Union 呢，它是把 那本来它是 Negerin Naungan， 好 ，Negerin Naungan 呢是属国的意思，所以呢这边呢有一个 concept 呢是很独特，就讲呢其实在1946年啊，或者是讲1924年啊，马来半岛它是一个属地的身份 Negerin Naungan 属地，就讲呢马来半岛的王室啊，马来半岛那些州属啊，其实是属于英国的一个属国吧，保护国。 然后，Malay Union 呢，他直接把这个 Naungan 废掉，变成直接统治丹拿贾加汗，就是直接统治，就像缅甸这样情况了，就是缅甸啊，或者是荷兰的这样印尼啊，直接统治，就讲把当地王族废掉，直接变成了直属的殖民地，叫做丹拿贾加汗。虽然我们一定要拒绝任何的形式的殖民，不要捍卫我们的祖国，我们的伊布本地位，就是我们的母国啦。 就算是牺牲生命也在所不辞。OK， British 们打败丹拿甘苏丹，好，最后呢，英国呢得到了苏丹的签名。OK， British 们能跟 Sir Harold MacMichael 打败丹拿甘苏丹。Bagi memastikan misi ini disempurnakan dengan baik, British 们喊到 Hixie William, Hixie Villan, timbalan ketua pengawal hak ewa awam Melayu merintis jalan dan berhantar raja raja Melayu untuk meninjau sokongan raja raja Melayu terhadap British. 好，所以呢。 为了英国呢，为了让这个任务啊完成完美圆满成功，啊，就要马来王族呢就支持。OK， Hixie William Merindis Jalan menghadap Raja Melayu. William menjalankan tugasnya dari pada 8 September 1945 sehingga 29 September 1945. Sultan pertama yang ditemui adalah Sultan Johor. William kemudian yang berkunjung ke Selangor untuk menghadap Sultan Selangor yaitu Sultan Kishamuddin Alam Shah bin El Mahfum Sultan Alauddin Sulaiman Shah. Rombongan bina seterusnya menghadap Sultan Kedah, kemudian beliau menemui Sheikh Hussein selesai kerajaan Perlis dan menghadap wajah Perlis di Gangang Perlis. Dari Perlis, bina bergerak ke Perak menghadap Sultan Perak. Pada 23 September 1945, beliau menghadap yang berpetuan besar dengan 9 pada 28 September, beliau menghadap Sultan Pahang. Seterusnya, bina menemui Datuk Jaya Perkasa Cendak Omar Mahmud, Menteri Besar Terengganu sebelum menemui Sultan Ali. Lalu sekali belum Kelantan menghadap Sultan Kelantan dalam laporannya, beliau mempunyai keyakinan tinggi bahwa Raja Melayu akan menyokong British dengan menandatangani perjanjian Melayu Union. Pada setiap pertemuan dengan Sultan, William berusaha memastikan sokongan Raja Melayu untuk menandatangani perjanjian dengan misi William dengan memudahkan tugas MacMichael. 好，所以呢 MacMichael 呢 MacMichael 啊，他的任务就是要得到全部苏丹签名，他就派了。 这个人叫 Villan， 这 Villan 呢，这个这一整段呢，就讲 Villan 呢，从南到北，从北到南啊，一个一个去见苏丹，啊，就见了，见Johor，又见Selangor，又见Kedah，又见 Perlis， 又见 Perak， 又见 Pahang， 又见 Terengganu， 在Kelantan，好，见完全部苏丹呢，他还有很大的信心呢，就认为这些苏丹这些王族呢会支持 Malay Union， 好，其实当然谁敢不支持哦，是不是？啊，是不是？所以很明显的，这些苏丹或者。 这些王族呢，他们也是没有办法一刀支持，毕竟呢，形势比人差，因为呢，英国要你签，你能不签咩 ？OK 啊，如果你不签的话，可能就把你废除掉你的王位啊。好，所以呢，这个比的呢，他就找完全部苏丹过后呢，他就觉得他可以，就是让那个 MacMichael 的任务呢更加的轻松。OK， Mrs. Harold MacMichael berpapat dengan Sultan。 Pada 11 Oktober 1945, MacMichael, wakil kerajaan British tiba di Port Sydenham, Selangor. Dengan menaiki kapal Royalist, beliau ditemani oleh A.T. Newbouts sebagai jurubahasa. Cara yang diritis oleh William Dutton tidak menepati harapan wakil kerajaan British. MacMichael tetap menerima tentangan daripada Melayu. Hal, jadi, sampai akhir, sebenarnya, 王族还是有反对声音, OK? 所以, William, 他还是无法 满足那个英国的那个要求，英国的希望，因为呢王族依然有反对 ，OK？ 麦克马格纳不该决定，我们刚刚不是讲不要马来语，达到不要用的，然后点么多不让不要，OK？不要不加也门打八竿等等啊，不是讲9人不让不要用马来语。好，所以呢，这个麦克呢，好，这个家伙呢，在这边麦克呢，他就用很多 tactic， 很多技巧，很多计谋呢，就终于得到了9个。 马来苏丹、马来统治者的同意
所以呢就答应了成立 Malaya Union。Ah, mari, mereka membuat juga ke negeri Melayu untuk mendapatkan ketenangan sungai pada Oktober 1945. Beliau menghadap Sultan Johor, itu Sultan Ibrahim Ibn Abdullah Sultan Abu Bakar. Sultan Johor menurut tanda tangan pada 20 Oktober 1945. Ah, dia pergi cari Rofo Sultan, jadi Rofo Sultan dia pergi cari dia. Lalu sebelumnya, mereka menghadap Sultan Selangor Sultan, kemudian Alam Shah bin Al-Mahmud Sultan Aluddin Selamat Shah. Kemudian Sultan menemukan tanda tangan pada 24 Oktober 1945. Sisa dia pergi cari Sultan Selangor Sultan, Selangor Sultan dia juga找同意了。好，这边呢就是他的整个找出的过程了。好，第三个呢，他找的是彭亨 ，OK， 这个，呀，彭亨苏丹就是苏丹布巴嘎里亚苗瓦尔马扎沙伊比尼尔马穆苏丹杜拉尔穆塔西比拉。好，所以呢，这个苏丹呢，他也德巴萨，看到吗？这个是德巴萨，他被迫签名。然后呢，这个买卖的又去找九斯美兰州的杨迪巴端布萨，就是。斯美兰州的岩段就是最高元首了，他们的元首左元首。好，然后呢，以及四个欧朗文丹就四个大臣，结果呢，巴格纳也被逼签名了。可是德拉迪德萨，看到吗？迪德萨这个字呢，就是被逼，就是被，怎么讲啊？被压迫的意思。迪德萨就是好像一直逼你做东西样子了，就是被压力。OK， 被压迫，他只好签了。OK， 本来呢一开始这个王啊，他是拒绝的，可是呢没办法。因为人家是英国派来的，你敢不签没有、啊、你敢不签的话呢，就后果自负了。好，美迈哥呢就陆续的去见 Perak 苏丹，然后呢，一开始呢，这个苏丹呢，他也是要拖延时间的，门连刚连刚马斯文都门连刚把这两本差不多，最后呢还是被一笔签了。然后呢，1945年呢 ，OK， 什么 last November 去找吉达，然后呢，在这个时候呢，也是有争论 ，Pertapatan 就是呢辩论，就是 debate 就是辩论。所以呢，苏丹呢跟美迈哥。争论，他跟他辩论。一开始呢，他积极拒绝签署，但他后来呢，过了一两天呢，就是1945年12月的时候呢，美迈哥本加亚本大巴干跟他干巴金的，所以呢，最后这个苏丹还屈服了，所以一个接一个屈服。好 ，Perlis 也是一样啊，也是最后也是签了，最后呢，迪德萨、奥雷、美迈哥，所以都是迪德萨，就是一直被屈服、被压迫。好，接下来呢，又找斯格兰丹的苏丹。好，他就讲了啊，这个苏丹呢，讲如果你不签啊，们不滚，不多，一旦们 istira raja raja melayu 又讲 enggan， 们无论干单的档案啊，谁拒绝签这个同意书呢，他就把这个马来王族呢，马来国王马来苏丹就给废除掉，就不承认你的地位啊，所以呢，能不签没？你能够不签吗？别人能够有权利废除你，甚至还立新的苏丹，他想要。就是算是个傀儡苏丹，如果他讲哦你不签证好，我废除你，我立一个傀儡苏丹来签名，好，所以呢苏丹呢也没有办法，只好签了 ，OK， 所以呢格兰丹的也签了，最后一个呢是邓甘努，好，邓甘努呢也是拒绝签，因为他觉得这个本加将呢已经是登当东波那个邓甘努就是呢违反了邓家楼的法律，所以呢他不要签，可是就还是签了。所以讲到尾呢，九个皇族，九个苏丹呢，一个一个的被妥协了，被迫要妥协。不妥协的话呢，英国人有本领呢，他就把你废掉你的王位啊。所以呢，这个就是没有办法成了 ，OK， 没有办法。啊 ，William dan Michael Berjaya menjelaskan misi mereka dengan menggunakan desakan dan paksaan。好，这个记起来，他用屈服了。Dapatkan persetujuan rakyat Melayu terhadap Union Charter di mana。oleh kedua-dua pihak tidak dipersetujui dan menimbulkan reaksi pertentangan daripada berbagai pihak. Kesannya wajar mereka dalam pantang berjanjian dan union. So, ini, 最后呢还是反啊，你逼我是我还是反。好，四点三，好，四点三呢是讲 reaksi pertentangan terhadap union， 就是呢本地的人民呢他们的反应 ，reaksi 就是反应啊 ，reaction 的意思啊，他们的反应。好。OK, Kerajaan British mengisytiharkan Melayu Union pada 1 April 1945 pada tahun 1945 kertas putih yang dikenakan oleh British menimbulkan reaksi yang menyokong atau tidak menyokong khususnya Raja Melayu Masyarakat Melayu dan Persatuan Melayu OK, so ini, mereka juga akan ini, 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 ini,
导致呢王族全部反对，马来人也反对 ，Bengal British 就是前英国的那高官啊也反对，所以很多人反对。啊，首先第一个呢是王族反对啊，王族一开始他们签名了嘛，可是后来他们就反对了。The double reaction， 大家来马来人们当 Belasan British 啊 ，but double Malayan Union reaction 的时候是比较 preferred。Malayan Union merupakan bentuk penjajahan secara mutlak oleh kerajaan British。好，这个马来联邦呢，它其实是一个penjajahan secara mutlak。mutlak 是什么 ？mutlak 就是绝对的意思，绝对殖民。英国人对你绝对殖民，就讲了你的权利完全等于零了的嘛，变成 zero 了。所以英国人说一就一，那你死就死 ，OK？ 所以呢，就绝对殖民，所以他们就反抗到底。啊，苏丹马来又跟希腊刚跟到了丹丹光是不一定啊，他们已经在地哈，朋友们朋友啊，苏丹的权力呢已经是完全丧失了，丧失他们的主权以及他们的政治权力。啊，像马来又没有说他刚把他们怎样怎样，把印度打到人烟有念，大概本来不该掐人 ，OK？ 所以呢，王族呢他们就发出他们的反对声音，通过各种各样的方法。好，第一个呢就是讲法呢。Membawa case dengan Union 呢，跟 Mahkamah Tinggi England， 他们就把这个 case 呢带去英国的最高法院。Persidangan Raja Malaysia Istana Iskandaria Kuala Kangsar pada bulan April 1955 memutuskan untuk mengemukakan bantahan melalui Mahkamah Tinggi di England. Sultan Perak, Sultan Kedah, dan Sultan Agam bangkit di England sekiranya kadiwan mereka kadiwan mereka diperlukan di bangkit untuk menurut sistem bulan British, mereka mengatakan bersudah berapa Raja Malaysia dengan cara yang tidak sah. 好，所以呢，几个苏丹呢？联合起来，剃度苏丹、吉达苏丹跟乔什呢，他们决定要去英国。如果他们必须要上庭，他们一定要去，因为呢，他们就讲到这个麦克啊，他是得到这个同意书呢，是通过不合法的方式，就是 desakan dan paksaan， 就是通过威胁、通过强迫方式得到同意的。所以呢，他觉得这个方法呢是不合法。第二个，门汉大苏乱 ，OK， 好，第二个门汉大苏乱把那个兰顿就是。寄那个反对书，就是反对的那个信函去伦敦。啊，吉达州的苏丹算跟那佩拉等州和们不都输了，把那个把那 King George Henry Hall 本大瓦把跟迪布达亚奥列麦麦克，所以呢，他们就寄信给 George Henry Hall， 讲呢，他们是被麦克迪布达亚就是被他迷惑，就被他戏弄了一次啊，所以呢，这个呢是一个指控啊，就是麦克呢就用一些方法呢来强迫、来引诱、来。威胁他们签名，所以是迪本大亚。本巴巴王没有本大哇，给他们控告呢，他们是被威胁的。不过苏巴苏巴亚们努力干，当班没有阿皮巴尼。而且呢，本蒙汉被迪斯本曼苏干不是就在当地当外丢。关谷谢普查加马卢莱就跟我们给人家 telegram 啊 telegram， 哦，也就 telegram 了哦 ，telegram 的嘛啊，不是啦，这个 telegram 就是电报的意思，电报 telegram 不是现在你们电话那个。那个 Telegram 啊，那个 Telegram 不是啊，那个 Apps 呢，殖民只是一样。我以前 Telegram 呢是电报，那个嘟嘟嘟嘟，那个嘟嘟嘟嘟嘟嘟嘟嘟，那个 Telegram， OK。好，所以呢，这个王族呢，他也是发出一封电报给英国的政府，就是门刷了干，拉斯蒂的瓦斯蒂把金达达的给他买麦克，所以他们觉得买麦克呢，这个呢是一个很这个很邪恶的这个小人，卑鄙小人，所以他们很反对这个做法。好。所以呢，他就讲了，本应的到底不应该不让我们怎么干，买下台湾的本本上的，不让我们怎么干，是吧？啊，所以呢，他就讲了，他呢根本不给机会呢去找他的大臣商量有关这个美联邦，他被迫签名了。所以呢，这个就是麦克真的是很坏 ，OK， 只是坏到不行。好，第三个，王室呢他们也支持 Congress Malayu， 就是马来人大集会 ，Congress 大集会 ，Congress 没有提出过马来人，没有人讲跟你们就干，跟三个阿拉马来人们 not 干。Menolak Malaysia Union. Sultan Syamuddin Alam Shah bin El Mahfud Sultan Alauddin Sulaiman Shah menderma sebanyak 19,000 kepada pesanan Melayu Selangor yang menjadikan tuan rumah Kongres yang pertama. Begitu juga merasmikan pembukaan Kongres ini. Oh, 这个马来大集会呢，得到了虽然呢苏丹的支持，他捐了15,000块啊，当时这个钱很大的嘛，当时50、60年前这个钱啊，等于现在整百多万了。OK， 好，虽然他捐给这个斯兰哥州的马来人的学会。啊，他们就成立了一个马来人大集会，所以呢，斯兰沃就是段卢嘛，就是东道主。然后呢，雪州苏丹他也是主持开幕仪式。好，第四个，本麦苏里佩拉 ，OK， 所以呢，毗卢的王后啊，他们民兵格拉干，本人当没有人，所以呢，他们也民兵他们领导反这个马来联邦的那个运动。啊，巴德多布拉八年，什么什么不零，什么不零。
Ali Bangiman British tiba di Kuala Kangsar Perak. Tempat Sultan Iskandar Shah bersemayam, berhimpun. OK, 就讲了这个英国的国会啊，他们就来到这个王宫 ，OK， 华冈萨啊，就是他们的王宫，就是 Perak 的王宫。 Berhimpun besar bagi pada pada diraja Kuala Kangsar menunjukkan raja dan rakyat bergabung untuk menentang Britania. 所以呢， 国王就苏丹啊，皇族跟老百姓团结起来一起对抗这个马来西亚联邦。 Tuanku bermaisuri Perak, Raja Perempuan Kesom mengetuai barisan Mahatta Arakan bersama sama dengan wanita Perak. Arakan itu berjalan melintasi Raja Melayu, ahli parlimen British dan pemimpin Melayu berada di atas pentas. Mereka sangat kagum dengan permainan yang ditunjuk oleh Tuanku bermaisuri Perak itu. Pilih juru wangku, dia jauh di depan, dia daling lagi juru nusin, dia jingsing naga yosin, Arakan, jadi sebuah yosin. Oke, jadi ini adalah sebuah semangat yang mereka 就是很尊敬，那人都很尊敬哇！这个女中豪杰啊，就是她带领人民去反抗这个马来联邦。好，第五呢，蒙古佬，蒙古佬呢是 boycott 的意思 ，OK？ 蒙古佬是杯葛。OK， 杯葛，啊，不这样写，杯葛就抵制的意思啦，抵制。OK， 抵制。 下先啊，贝格的格贝格，哦，草字头啊，贝格就 boycott 了 ，OK， 坏掉是贝格，或抵制，他们抵制乌巴查勒马兰德干给巴达马来人，啊，他们抵制这个第一任总督的委任的那个典礼，完全马来人蒙古拉干巴查勒马兰德干给巴达斯德拉巴就巴安德拉德隆安加巴迪斯呃，条 station。 Atau anjak faham mempersembahkan solusi-solusi Kongres Melayu jadi memohon anjak Melayu supaya bersama-sama dengan rakyat memboikot upacara pelantikan Kemenuan Reunion. Ribat orang Melayu berhimpun di Tata Station melakukan taulat tuanku dan hidup Melayu. Rakyat orang Melayu nekan memulakan upacara pelantikan Kemenuan Reunion yaitu Sir Edward Jane dan mengadakan sidang abang. Jadi tangti de reming dan cibahan, jenis wan sui lah, jenis 陛下万岁万岁万万岁，这个就是关税仪式，以及买了万岁万岁万万岁仪式。好，所以他们就整个感觉呢，就是很激昂，就热血沸腾。他们就是全部集合在一起呢，就是抵制英国人的那个 Cabinet 那个总督的上任的仪式。OK，好，这边呢就是一个启示啦。Kita perlu mencontoh sikap pemimpin yang mempunyai semangat sanggup berkorban untuk bangsa dan rakyat. Mereka sedia mempertahankan kedaulatan negara walaupun menghadapi berbagai tantangan daripada British. 好，所以呢，就是讲我们一定要向这些领袖学习，肯付出，肯牺牲的精神，就为了民族，为了祖国牺牲精神。就讲他们呢，我们大汉该就捍卫了国家的主权，就算是英国呢就千方百计阻挠了，他们也是坚持捍卫到底。OK， 本人呢，大家好，该讲的是王族，现在人民啊，好，人民讲反了。OK， 边边的民，下个不得，加上人民的运动，我们得到一个，Apa majlis menyiapkan pada 12 Oktober 1945 satu hari selepas beliau Mac Michael. Kita melihat yang mencetuskan keserahan nasionalisme untuk menentang British pentahan datang menjadi yang sangat dari Akbar cendekiawan bersama Melayu Kongres dan himpunan besar-besaran. Hasilnya, jika sim ini keluar semua, seluruh rakyat memiliki hawa dan nasionalisme yang kuat. Okay, nasionalisme yang kuat. Jadi, bukan sahaja di koran, melalui kelompok-kelompok pemerintah, 大机会啊，全部反对到底 ，OK， 就是反对这个 Malayan Union。好，第一个，反当阿巴马来就是呢，通过买报章反对 ，OK， 阿巴是不是有在马来有这个《布拉达马吉斯瓦伦布瓦瓦达的噶布拉宾》的，还有三种报纸，一个是布拉达马来有《马来前锋报》，马吉斯的《瓦达的噶拉》，OK， 就三个报纸的他们联合起来反对，没有那个反当阿巴格拉斯跟强的古多 Malayan Union， 跟他们卢比克奥马来有，就是这样，因为。 这个马来语呢，就是会让马来人吃亏 ，OK， 这个可以嗨了起来。阿巴尼马尤拉瓦马来就马达刚非常不杀不杀，都门罗拉刚搞上马来语言，所以呢，他捍卫马来人呢要举行大集会来推倒这个推翻拒绝这个马来语言。阿巴斯马拉不干不干，不干不干，马来人他的马来语言，他就报纸呢update了一次跟进这个新闻。好，这个呢是一个当时的一个报道啦 ，OK， 你可以看到呢。 这报道就讲了，那有呢，好像是，那广东啊，让干嘛？就是呢，他们会让非马来人呢获得利益，所以他们就拒绝到底。
OK， 所以呢，这个是当时呢，就是18月30日，我们来就是呢，马来人最伤心一天呢，就是本来有永远的单身，所以呢，他们一定要团结起来，然后呢，他们就是要，就是希望，这个嘎嘣就是什么，就是要，好像要，哀悼的意思 ，OK， 嘎嘣，嘎嘣就是哀悼，这嘎嘣就是 morning 也是哀悼，就是呢，他们就为了他们权利，马来人的整个沦陷呢，他们就很伤心啊，所以呢，他们就要记起来这一天。OK， 所以这个当时候的新闻报道。OK， 班达汉陈家陈的 K one 就是知识分子的反对。多国本达巴马来语哈，这些呢，有些名字呢，就是他们是比如安加法、阿东尼阿马卡卡缪、扎巴、杜古马马、阿多阿阿杜瓦哈、阿杜阿兹、王马马尤苏夫、阿多哈姆扎阿杜拉。他们呢，这些马来知识分子呢，他们就动员马来人去对抗 the union。OK。Pemimpin Melayu Johor itu Abdul Rahman Muhammad Yassin membantah usaha British untuk menyentuh senjata dan Melayu House. Ini juga yang pilih oleh satu pemimpin yang juga menentui, dan juga menentui Inggris yang terkenal. Selain itu, ada beberapa pemimpin juga ada perempuan, ok, perempuan yang menentui. Tokoh yang terkenal seperti Jekun Zahara Abdullah, Hamid Manton, Abdul Majid, Saleha Muhammad Ali, Zahara Damin, dan Tatin Putih Maria Ibrahim Rashid, dan Hasna Ishak 如果不敢 banting 白色马达班 等等 所以他们这些女生呢 那些女性呢 他们也是部落人后的 走在前线 一起对抗马来亚联邦 Malaysia Union 你把他把他 Jekun Zahara Abdullah Ali Bertubuhan Program Melayu Semana Jujur Home Ucap Pembantah Belasaran Malaysia Union 所以呢他讲这个话就是 jika apa sekalipun terjadi kita kau mainan akan turut menggembling tenaga bersama kau lelaki tetapi mendapat kembali hak kita. 所以呢，不管什么情况的话呢，我们女人呢也会走下来，一起跟男生一起团结到底，去争取我们的权利。所以呢，就是女生呢，就是也是在这个争取独立上呢，也是部落人后的他们也一起走在前线，去捍卫到底。好，第三个呢，就是班达巴沙马来哈，除了一些知识分子之外呢，就是一些马来人团体，他们也是反对，比如有什么？ Sabes Gas, Persatuan Melayu seperti Syarikat Gajah Sama Am, juga ya sih fandui Persatuan Melayu Kedah, Perikatan Melayu Perak, Persatuan Melayu Selangor, Persatuan Melayu Johor, menghimpunkan Melayu Melayu dari seluruh negara dan setiap perpisahan untuk membantah Melayu dan pertumbuhan Melayu yang ditemukan atau diaktifkan semula bagi sebagai cinta balas terhadap Melayu Union. Pertumbuhan ini kemudian menjadikan pergerakan menghancur papa umum membantah tindakan Michael dalam usaha mendapatkan pertandangan oleh Melayu dan mendapatkan dasar kekalan Melayu Union. Jadi, ini adalah sebuah fandui yang fandui. 除了这些团体啊，马来的团体啊，马来个人那些知识分子之外呢，甚至前英国的高官也反对的嘛，他们自己人也反对 ，OK， 不搞一 W 就讲本来马来马来的马来人，每个不一定，可是呢，马来人，他那把，安德鲁不搞一怎么说，Frank Sydenham, Roland Bradtail, Cecil Clementi Smith, Richard Winstill, Frederick Bell and George MacLean， 好，现在英国官员呢，他们也是全部站起来说，这个计划呢是不行的。 好，第四个呢是班达尼的格兰丹、格达兰州，所以呢在不同的州有不同的反对声音啊。好，格兰丹，好，19 November 1955 seramai 10,000人 本因布尼古德巴鲁是马斯麦克的当总统打败的不但，所以呢当麦克一来的时候，10,000个人去集会去抗议哈。好，第二代也是一样 19 November 1956 Kesatuan utama Kedah dan Kesatuan Melayu Kedah. Jadi, ini adalah tangti的英雄. Tuan Haji Hussein Chendol yang dibetulkan Kesatuan Melayu Kedah dan Senon Satu Rama sejujurnya Agung Sabagas telah mengkritik, pimpin kandungan Kedah seperti Melayu Union yang dianggap mencabut. Mencabutnya itu seperti 就是夺取, 就是好像破坏也是对马来主权的无理 mencabut的意思, OK? 所以我们差不多跟大家当帮什么来，所以我们就批评到底。好，到柔佛 ，OK， 柔佛呢？好，柔佛 pada bulan Januari 1956 lembaga kesatuan Melayu Johor mengancam gerakan menentang Melayu Union. Pemenang diterima oleh kesatuan Melayu Johor Tunku Omar Abdullah naik berkursi di muka kesultanan Melayu Johor dan Dr. Hamzah Bocah menentang Melayu Union. Pada 10 Februari 1956 pergerakan Melayu Semenanjung Johor di bawah pimpinan Dato' On Jaffar, ini adalah yang terkenal, sangat penting. Berhimpun menentang Melayu Union. Seramai 20,000 orang Melayu, 20,000 Melayu berhimpun di Bandar
Bahag. Lalu orang Jepang berucap menggesar, orang Melayu berbangkit bersatu menentang berjaya British. Jadi, mereka itu kuyuh dan Melayu dan tanggilai tuanjie tuikan Inggris zirmingze. Lalu, di lima, 就是 mengadakan Congress Melayu. Jadi, mereka itu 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 本来那个高中 Melayu 原来就叫 oleh Pimpin Persatuan Melayu dan Pemerintahan Raja Melayu di Indonesia masing-masing. Perjuangan menentang Melayu Union berkembang ke peringkat kebangsaan berbeda cabar yang berita pertuan Persatuan Melayu Selangor menghubungi Datuk Ong Japan di Johor atau Parlimen Datuk Panglima Pergi Kanan di Perak dan Tunku Abdul Rahman di Kedah. Tahu, 一开始呢是各州反各州的, 他们那时没有团结, 就比如哥大的人反, 哥大的, 那个, 就是反啊, 然后呢, Johor的人就反, 就是他们在各地反, 后来呢, 他们决定 搞一个全国性的抗议，好，这时候呢，这个扎巴他就联络了达多恩加发，就柔佛的帕里玛，达多帕里玛在佩拉，以及我们的东瓜杜拉玛，所以后来的那个国父啦，东瓜杜拉玛在吉达，他们团结起来了，马拉就跟本都不汉斯巴达印度印度孟加拉跟本芒基马兰达布雷尤念，就讲了他们要团结一起对抗这个玛雅联邦。本命党前那个马来就在本本的本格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 本
决定要成立这个马来人大集会，他们要成立一个团体，一个马来印度一个母体，一个主要的团体呢，来一直抗议这个马来联邦，好像不要去搞绝吧，他们要成立一个团体。Konflik yang diadakan di Bangla, Gelak Sudan Sulaiman, Kampung Baru, Kuala Lumpur. Konflik ini berlangsung dari 1 March 1946 hingga 4 March 1946. Sebanyak 41 buah pejuang Melayu berhantar wakil masing-masing untuk menghadiri kongres ini. Mereka mewakili berbagai lapisan masyarakat, antaranya termasuk tokoh politik, sosial, perniagaan, dan ekonomi. Konflik ini bersedia menumpukan United Malay National Organisasi, UMNO, UMNO, untuk menentang Malay Union.好，所以讲到尾呢，重点来了。这个呢 ，Congress 本来就呢，它最后的促成的结果呢，就是巫统的成立。啊，这个应该大家都认识吧？巫统就是马来西亚的执政党之一了，啊，以前就是主要的执政党，统治了马来西亚60年。好，所以呢，这一天是马来大集会呢，就催生了第一个政党，就是巫统的诞生。巫统诞生是为了对抗马来联邦。OK。好，没有 Congress， 第独立的跟你就和巴鲁好，后来就在卢佛办第二场，得了11 May 什么什么呢？本来 Congress 呢 ，OK， 阿姆诺迪东好正式成立，之前是只是讲成立吧。阿姆诺迪东干第一三任就和巴得11 May 1946，阿姆诺门达三任布拉布布卡拉本丁乌托马这个拉马来尤党，这里跟布格拉姆库库布巴多欧拉马来第十六党马来尤，阿拉尤拉马来尤尼姆的阿哥是该哈里格马天托嘞，欧拉马来尤。Presiden ini menuntut hati ribuan orang Melayu dan pihak perhimpun memakai nitan kain putih disongkong sebagai tanda berkabung. Dan ini merupakan semuanya yang memanggil orang Melayu dari seluruh negara mereka menyertai Kongres menjadikan berbakat semangat bangsa Melayu. Oh, Maya Lianbang dan Tansen itu Maya dan Sri lah, itu yang mereka cakap. Okay, kerana mereka cakap, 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 mereka穿白衣啊，然后呢，就是就是总之就是披麻戴孝的嘛，但那个感冒就是戴孝哀悼的那个服装，就是该不爹的双冠，就是呢在双冠呢绑一个白布。好，然后呢，这个马来人呢，他是他的诞生呢，呼唤了全国的马来人呢，成为了欧巴本巴卡，就是那个火炬，燃烧火炬，燃起他们马来民族的那种精神。好，这个是当时的图片。OK， 好 ，UMNO menganjurkan pembentangan secara besar-besaran. 好 ，United Malay National Organization UMNO menganjurkan pembentangan besar-besaran menentang Malaysia Union. 17 besar-besaran menentang Malaysia Union adalah semasa ahli parlimen British yaitu LD Gemas dan David West William membuat tindakan berkaitan dengan menentang orang Malaysia terhadap Malaysia Union. 好，所以呢，这个巫统呢，他就趁这两个英国的国会议员来的时候呢，就号召人民进行了大反抗，反弹 besar-besaran。好，在阿罗斯塔有反抗 ，revolt ramai， 数以千计，总共有50,000人反。顶层也是有啊，就是啊，混班跟本真真 ，MacMaker，OK， 然后呢，就是他们很憎恨这 MacMaker， 然后希顿马来语就是他们就是要反抗。
在 Kuala Lumpur 也是有Kampung Baru。OK， 然后呢，他们就membantah Union yang bukan kedatangan gamers dan reservist。OK， 啊，怡保也是有。OK， kami berkehendak naungan bukan menentukan。OK， jangan kecewakan kami。OK， hidup Melayu。好，所以呢，他们有一个这个看法就是呢，他们要成为属国罢了，我们要成为属国，我们不要被占领，我们要成为殖民地。OK， 啊，最低的限度呢是属于属国，就保护国啊，权力还在。可能一些国防啊、外交呢就受限制了，至少还有点权力嘛，是不是？啊，我们不要成为本来都就完全不要成为被占领的地方。好，斯美兰州也是一样，有很多人反抗。刚刚大大国家国家国家就是呢，捍卫我们马来王族的地位啊，捍卫我们的那个，大大就是那个王座，捍卫我们的王座，马来人的王座。啊 ，Mike 原来 Imperialist 就是。麦克呢是帝国主义者啊，反抗到底啊，在巴生也是一样，全部人在那伊斯坦阿拉姆夏呢，就是抗议反对这个马来 union 啊，所以呢就是到处反了，看到吗？高米马来 union 啊，很多台，很多示威的台，所以呢，当这两个国会议员呢来 check 的时候啊，就全部马来人就是反抗了，就是举牌反抗，抗议他们。So game and risk William membuatlah pulang kepada pejabat bahawa Sultan yang menandatangani tangani pejabat Melayu Union tidak menyetujui akibat daripada pejabat tersebut. Mereka menyokong sebenarnya cadangan pejabat Melayu terhadap penemuan persekutuan dalam Melayu. Tantangan menduduk tempatan pejabat membuka mata kerajaan British terhadap keburukan Melayu Union. Jadi, ini adalah dua orang yang mereka juga adalah orang baik. Mereka melakukan apa yang mereka lihat, mereka membuat sebuah laporan, mereka menghantar ke Inggris. Mereka mengatakan bahawa Melayu Union tidak sepenuhnya啊，他们呢就，他就支持了，他就支持苏丹呢成立一个新的东西，叫做马来亚联合邦 ，OK， 然后呢，就是因为人民的全部抗议啊，就是让英国政府呢知道马来亚联邦马来亚联邦呢是多么的堕落，多么的糟糕。啊，perjuangan menentang Melayu Union memaparkan kegagalan semangat julak juang dan penyatuan kaum Melayu. Semangat patriotik seperti ini sepatutnya menjadi pegangan kita untuk mempertahankan maluan bangsa dan negara.好，所以呢，在这个反马来联邦的这个过程当中呢，就展示了马来的团结以及他们的斗争的那个精神。所以这种爱国精神呢 ，patriotic 呢，一定要成为我们现在的一个信念，来捍卫我们的民族尊严以及我们的国家的尊严。好，首先我们讲这么多先，我们下次再继续。